Welcome back to Lina's Kitchen. Apa khabar semua? Lina harap kawan-kawan semua sihat sejahtera. Lina jumpa anda semua dengan resepi yang baru. Hari ni Lina nak buat brownies butter cake. Yes, kan ramai kat sini peminat brownies. Yes, kali ni kita nak mix brownies with cake. Okay, butter cake. Memang yang ni delicious tau. Siapa-siapa tak pernah makan, try kat rumah. Okay, and then sebelum kita tengok apa dia bahan-bahan, siapa-siapa yang belum lagi subscribe. Yes, subscribe. Why y'all tunggu lagi? Subscribe sekarang juga. Tengok kat situ ada bell button kan, tepi tu ada subscribe. You just subscribe tu, okay, and then tekan bell button tu, so that every time bila Lina upload resepi yang baru, you'll ting like that sahaja. Okay, you takkan miss any of my videos. Okay, and then kalau ada sebarang pertanyaan, jangan lupa untuk comment below. Okay, and then let's say you all got any suggestion also, can let me know. Sekarang, jom kita tengok apa dia bahan-bahan untuk membuat brownies butter cake. Jom. Okey, untuk brownies, dia punya bahan-bahan ialah 160 gram dark chocolate ya, cooking chocolate, dark chocolate. Yang ni bahan-bahan untuk brownies ya. And then 60 gram walnut. Walnut ni Lina dah toastkan dia. Okay, toasted walnut 60 gram. And then 2 biji telur grade A, yang telur saiz besar ya, 2 biji. And then yang ni tepung 60 gram juga, 60 gram tepung self freezing. Okay, cake flour. Kalau tak ada selain cake flour, tepung gandum pun boleh. Okay, and then 60 gram brown sugar, 60 gram gula perang, okay, and then 60 gram butter, and then half teaspoon essence vanilla. Okay, so ini dia bahan-bahan untuk brownies. So first kita kena melt this butter and chocolate and butter sekali dengan menggunakan kaedah double boiler. Butter dengan coklat dah melt. Okey, sudah dicairkan. So untuk brownies ni kita pakai hand whisker saja ya, tak perlu use apa ni, mesin. Okay, masukkan brown sugar. Dan kita masukkan telur. Kita pukul sampai telur tu mix well ya. Masukkan essence vanilla. Masukkan tepung. Tepung Lina dah ayak tadi ya.
Okay, make sure dah on oven. Kita nak bakar brownies ni untuk 20 minit. Dan baru kita nak masukkan layer atas ya, cake layer, butter cake layer. Okay, sekarang Lina nak tuangkan brownies mixture ni dalam loyan. Okey, sekarang kita masak dulu brownies ni dalam ketuhau for 20 minutes ya. Sementara kita tunggu dia masak, kita boleh buat up layer. So Lina set for 20 minutes and then I put my temperature for 150. Okey kawan-kawan, sekarang kita tengok bahan-bahan untuk butter cake ya. 125 gram self-raising flour, cake flour Lina ambil. Kalau tak ada cake flour, you all boleh pakai boleh menggunakan tepung gandum ya. And then 2 biji telur besar, saiz besar. And then 75 gram Castor Sugar, 125 gram mentega juga. And then essence vanilla. Then Lina nak masukkan 2 tablespoon susu. Okey, itu je bahan-bahan. First sekarang kita kena pukul mentega dan telur sampai dia jadi kembang. Okay, first kita kena pukul mentega dan gula ya sampai dia jadi pale color. And then make sure semua bahan-bahan under room temperature ya. Kita kena pukul sampai dia jadi smooth. Okey, sekarang kita masukkan telur satu persatu ya. Okey, sekarang kita masukkan tepung. Let's say you all pakai tepung gandum, masukkan half teaspoon baking powder ya. Okey, masukkan essence vanilla. Dan masukkan susu. Okey, sekarang kita just make sure semua bahan tu mix well ya. Pakai spatula
Kita lipatkan adunan ni. So butter cake layer dah ready. Kita tunggu untuk brownies. Dan kita boleh, once dah 20 minit, kita keluarkan brownies tu dari ketuhar dan kita tuangkan adunan butter ni atas ya. Okay. Just another 2-3 minutes sahaja untuk brownies masak. Dia tak masak penuh. Okay, sekarang kita masukkan butter layer ya. Okay, sekarang kita kena masak lagi kek ni, butter layer ni lebih kurang 35 to 40 minutes. Okay, or until dia masak sepenuh ya. So, begitu je lah cara untuk buat brownies butter cake. Memang senang kan untuk buat? Memang senang dan memang sedap pun untuk dimakan. Okay? Okay, brownies layer tu kan, make sure dia masak sepenuh ya. Baru kita kena masukkan butter layer atas tu. Okay, jangan lupa. Kalau dia basah-basah, lembut-lembut, tak cukup masak, you masukkan layer butter tu, nanti dia akan masuk dalam tu. Jadi, make sure brownies layer tu masak betul-betul. So, nanti jangan pergi mana-mana. Lina tunjukkan hasil kita punya brownies butter cake. Okay? So, Lina harap kawan-kawan akan cubakan resepi ni kat rumah. Jangan tak cuba. Lina jumpa anda semua besok dengan resepi yang baru. Selamat mencuba. Bye-bye.